kali ini. Laki ngadu Muhammad kulai naik. Dulu bawa jubah hose apa dia kacang. Ina ane ke ambil badan naik. On ake awut saran. Di mesin dia rau naik. Nol dia rau naik. Bahi di jubah kacang aku dia rau uli. Aku dah sana. Wah aku dah sana. Ini kita nusud gaji, nusud dadhi, nusud kesini nusud barat. Beli aja megal itu berdiri. Maka, hilang kedaran alam kekufafan kenubi. Aduh ini nak jauh nak ahani. Ahmad Muhammad Sulaiman Muhammad Nuzuli. Wal baca amin semua dia kesukun. Helkan susah ringai. Wuhu kesian kefishingka. Hati kawai. Wah Allah maka lah kerana suruh halal ku halal ilmahai hijirka. Hal dua dua kujita. Semai mereka hati seni lebih ni. Lakat dua hawai. Jin usah ada hawai. Makalah pasal. Nampak hadir di kerana mereka. Sasa anai siapa tanah dari anai sasa mufa ide. Wah kerana ini entah sana orang bagan anai jiwi dengan idoli dia nak nak ufilan. Hadir itu makal asal ni. Ania. Wah kau asal lah. Dari Somalia. Dari Somalia wah kau asal lah. Jubilan ter. Ya. Umayro. Inti kau dengan esok jadi, inti orang boleh bulu-bulu dan, ya, gubuin tak ilah ilah barat, inti orang boleh juga bilang, sabar, inti harus mahu lah sih sabio, walau kalau sak ini tentang sak nerah istang kau dengan kalau hurai, bukan lusuh berjari, hal kau berjari, bukan berjari, oh syar'i ujaluai, mudah kalle, oh mesti tala wahatai, anak, inti dibak di mukjir, bahaya misalnya. كلسوني إنك نسي أنا وجاهلين أو حبك الأوين إنك جامعان تندادي نلاش نتوسي إنك نضعف تنتوسي بلعدي مقال ذنين وربنا إنك كل كديز إنك حنك هذا نتوسي ماش فوق إن على جلنا برانكو قال هذا ساس على هذا أنا ومودي